Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Berdiri bersama dengan saya ialah Datuk Dr. Raizat, Dr. Nurhayati Rusli, Datuk Dr. Chong Chi Kiong dan juga Dr. Hisham Shah. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 51 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge pada ward adalah sebanyak 6,404 kes, iaitu bersamaan dengan 81.51% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 1 Jun 2020 jam 12 tengah hari, terdapat 38 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 7,857 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 adalah 1,338 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan, daripada 38 kes baru yang dilaporkan hari ini, 26 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara. Oleh itu, daripada 12 kes penularan tempatan, 6 kes adalah kes bukan warga negara dan 6 kes di kalangan warga negara Malaysia. Sehingga kini, seramai 8 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut, 2 kes memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada kes kematian berkaitan dengan COVID-19 dilaporkan hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia kekal sebanyak 115 kes, iaitu bersamaan dengan 1.46% daripada jumlah keseluruhan kes. Hari ini adalah merupakan hari ke-29 sejak penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat yang bermula pada 4 Mei 2020. Tindakan ini telah diambil bagi membenarkan pembukaan beberapa sektor ekonomi secara terkawal dan berhati-hati dan dalam masa yang sama memastikan penularan jangkitan COVID-19 dapat dibendung. Untuk tujuan tersebut, pelbagai prosedur operasi standard iaitu SOP telah diperkenalkan. Bagi meramalkan keberkesanan pendekatan kerajaan dalam menangani wabak COVID-19, serta kepatuhan orang ramai kepada saranan dan garis panduan kerajaan, Institut Kesihatan Negara di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia telah menggunakan kaedah pemodelan bagi unjuran kes COVID-19 di Malaysia. Terkini, Kementerian telah menggunakan maklumat terbaru daripada jumlah kes-kes harian sebenar dan membandingkannya dengan graf pemodelan COVID-19 seperti yang telah diramal dan diunjur oleh Institut Kesihatan Negara. Kementerian, apabila diperhatikan kes harian COVID-19 di kalangan rakyat Malaysia yang mendapat jangkitan di dalam negara, iaitu dengan menolak kes import, kes bukan warga negara di dalam komuniti dan juga kes bukan warga negara di depo tahanan imigresen, didapati ianya adalah sejajar dengan unjuran kes harian dalam pemodelan oleh Institut Kesihatan Negara iaitu di kawasan biru. Ini sememangnya menggambarkan impak positif tindakan yang telah diambil oleh kerajaan serta pematuhan rakyat Malaysia terhadap SOP dan saranan yang diberikan kerajaan. Pihak Kementerian Kesihatan ingin mengucapkan tahniah kepada rakyat Malaysia di atas kerjasama dengan pihak kerajaan bagi pencapaian ini dalam usaha kita untuk sama-sama membendung penularan jangkitan COVID-19. Namun begitu, masyarakat harus kekal berwaspada dan terus patuh kepada SOP serta saranan yang ditetapkan bagi memastikan tiada penularan dan peningkatan kes COVID-19 di kalangan masyarakat setempat. Jika dilihat pula graf kes harian sebenar yang merangkumi semua kes COVID-19 di Malaysia, iaitu termasuk kes-kes yang dikesan di depo tahanan imigresen serta kes import, didapati terdapat peningkatan kes harian dan telah menjangkaui unjuran ramalan sebelum ini. Peningkatan kes ini dapat dilihat secara ketara mulai 29 April 2020
Ini adalah disebabkan oleh kes import dari luar negara, penularan kes COVID-19 di kalangan bukan warga negara di beberapa depo tahanan imigresen dan juga di kalangan pekerja bukan warga negara pelbagai sektor di dalam komuniti. Ini bermakna negara kita berdepan dengan satu cabaran baru yang perlu kita tangani bersama, iaitu peningkatan kes COVID-19 di kalangan bukan warga negara. Namun golongan bukan warga negara tidak harus disisihkan dan tidak mengurangkan penularan COVID-19 di dalam negara. Saban tahun, penggaulan dan percampuran rakyat Malaysia dengan golongan bukan warga negara memang terhad. Namun, kehadiran mereka terutamanya pekerja bukan warga negara telah turut membantu dalam memperkasa ekonomi di dalam negara kita. Sewajarnya, kita perlu mengenal pasti dan mencari cara penyelesaian bagi menangani isu penularan COVID-19 di kalangan mereka. Oleh itu, pendekatan seluruh jentera kerajaan, pertubuhan bukan kerajaan dan juga masyarakat adalah diperlukan agar isu ini dapat ditangani secara menyeluruh. Ini termasuk mengambil langkah-langkah seperti berikut. Yang pertama, selaras dengan Akta Standard Minimum Perumahan dan Kemudahan Pekerja 1990, iaitu Akta 446, masalah penginapan pekerja bukan warga negara yang sempit dan sesak perlu ditangani dengan segera bagi memastikan ianya tidak menjadi punca penularan jangkitan COVID-19 dan lain-lain penyakit berjangkit. Yang kedua, pekerja bukan warga negara, terutama dalam sektor pembinaan dan keselamatan di semua zon merah wajib disaring untuk COVID-19 seperti yang diarahkan kerajaan. Selain itu, pekerja bukan warga negara dari zon kuning dan zon hijau perlu digalakkan disaring dengan inisiatif majikan masing-masing. Pihak kedutaan bagi negara, pekerja bukan warga negara dan lain-lain badan bukan kerajaan diseru untuk turut bekerjasama bagi memastikan kaedah komunikasi yang berkesan dan terbaik dapat digunakan bagi berkomunikasi dengan golongan bukan warga negara. Ini untuk menyampaikan situasi dan keadaan semasa berkaitan dengan COVID-19 serta garis panduan yang perlu dipatuhi secara langsung kepada golongan bukan warga negara. Yang keempat ialah para majikan pula bertanggungjawab memberi pendidikan kepada pekerja bukan warga negara masing-masing tentang amalan kebersihan yang disarankan untuk memutuskan rantaian penularan COVID-19. Majikan juga harus memastikan tempat penginapan pekerja mereka mematuhi SOP, iaitu penjarakan sosial dipraktikan, tidak sesak dan sempit, pekerja tidak sembang dengan jarak yang dekat. Yang ketiga ialah kebersihan tempat penginapan dijaga, terutamanya ruang guna sama dan tempat yang kerap digunakan. Oleh itu, Kementerian ingin menyeru kerjasama semua pihak bagi memastikan kes harian COVID-19 di Malaysia tidak terus meningkat sama ada di kalangan warga negara Malaysia ataupun bukan warga negara. Ini sememangnya adalah tanggungjawab bersama dalam memastikan rantaian penularan COVID-19 di Malaysia dapat diputuskan. Kementerian Kesihatan Malaysia menasihatkan orang ramai supaya terus patuh kepada nasihat dan saranan yang sering ditekankan oleh kerajaan. Jadikanlah amalan-amalan berikut adalah sebagai norma dan kebiasaan baru dalam kehidupan seharian. Antaranya ialah elakkan 3S ataupun 3C, iaitu elakkan kawasan yang sesak, elakkan kawasan yang sempit dan elak sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat. Amalkan 3W, iaitu wash, kerap mencuci tangan dengan air dan sabun. Yang kedua ialah wear, iaitu sangat digalakkan memakai alat penutup hidung dan mulut di tempat awam atau jika bergejala. Dan warn, iaitu amaran daripada Kementerian Kesihatan yang lebih berkonsep kepada peringatan seperti elak bersalaman dan bersentuhan, amalkan etika batuk dan bersin, dapatkan rawatan segera jika bergejala, duduk di rumah dan elakkan amalan kunjung-mengunjung, lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Selain itu, ingat pada SOP, iaitu S, syarat-syarat yang ditetapkan di bawah PKPB, O ialah orang berisiko tinggi seperti kanak-kanak,
bayi, warga emas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala, dikehendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. P ialah penjarakan sosial diamalkan pada setiap masa, iaitu sekurang-kurangnya 1 meter. Kementerian Kesihatan akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan COVID-19 dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diterima daripada pihak Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan secara berterusan. Seterusnya, dimaklumkan rumusan kes COVID-19 untuk kluster perhimpunan di Masjid Sri Petaling. Bilangan sampel yang diambil dan diuji ialah 41,468. Bilangan kes yang positif adalah 3,373 kes, iaitu bersamaan dengan 8.13%. Kes yang masih aktif ialah 174, iaitu 5.16%. Kes yang telah sembuh ialah 3,166 dan kes kematian melibatkan 33. Kluster perhimpunan di Masjid Sri Petaling telah melibatkan 5 generasi dan hari ini tiada pertambahan kes. Seterusnya, dimaklumkan saringan COVID-19 di 407 sekolah tahfiz dan madrasah sehingga 1 Jun 2020. Jumlah pelajar, guru dan kaki tangan yang telah dikenal pasti ialah 21,722. Jumlah sampel yang diambil dan diuji adalah 15,329 bersamaan dengan 70.6%. Jumlah kes positif adalah 696, iaitu bersamaan dengan 4.5%. Mereka yang bergejala ialah 97 kes, iaitu 13.9%. Mereka yang tidak bergejala dan positif ialah 599 kes, iaitu bersamaan dengan 86.1%. Dimaklumkan saringan COVID-19 di 391 pasar sehingga 1 Jun 2020. Jumlah peniaga, pekerja, pemandu dan lain-lain yang dikenal pasti ialah 41,511. Jumlah sampel yang diambil dan diuji ialah 32,143 bersamaan dengan 77.4%. Jumlah kes positif ialah 271, iaitu 0.8%. Mereka yang bergejala ialah 37 kes, iaitu 13.7%. Mereka yang positif dan tidak bergejala ialah 234 kes bersamaan dengan 86.3%. Dimaklumkan juga saringan COVID-19 di 320 pusat jagaan warga emas sehingga 1 Jun 2020. Jumlah penghuni, penjaga dan kaki tangan yang kenal pasti ialah 14,339. Jumlah sampel diambil dan diuji ialah 12,567 bersamaan dengan 87.6%. Jumlah kes yang positif ialah 26 kes, iaitu 0.2%. Mereka yang bergejala ialah 4 kes, iaitu 15.4%. Mereka yang positif dan tidak bergejala ialah 22 kes, iaitu 84.6%. Seterusnya, dimaklumkan laporan rakyat Malaysia yang pulang dari luar negara sejak 3 April sehingga 1 Jun 2020 adalah sejumlah 48,236 individu. Mereka yang menjalani kuarantin dan telah tamat tempoh kuarantin ialah 37,098 individu. Jumlah kes yang dikesan positif adalah 508 kes, iaitu ada pertambahan 26 kes, iaitu 20 warga negara Malaysia pulang daripada Mesir, 4 daripada Indonesia dan 2 daripada United Kingdom. Seterusnya, dimaklumkan jumlah saringan bukan warga negara sehingga 1 Jun 2020, jumlah yang disaring dan diuji adalah 35,811 kes, iaitu kes positif ialah 2,014 kes. Jumlah negatif ialah 33,474 dan daripada 2,014 kes yang positif, 788, iaitu bersamaan dengan 39.1% masih diasingkan dan diberi rawatan. Tiada kes dirawat di ICU dan bukan warga negara, kes kematian bukan warga negara ialah 4 kes bersamaan dengan 0.2%. Seterusnya, laporan 4 kluster depo tahanan imigresen sehingga 1 Jun 2020. Kluster yang pertama, depo tahanan imigresen Bukit Jalil. Jumlah sampel diambil adalah 1,545.
jumlah kes yang positif ialah 283 melibatkan semua bukan warga negara dan jumlah kes yang negatif ialah 1,262. Tiada kes yang menunggu keputusan dan kadar positif ialah 18.3%. Yang kedua, depot tahanan immigration Semenye, jumlah sampel yang diambil dan diuji ialah 1,785. Jumlah kes positif ialah 65 melibatkan bukan warga negara dan seorang warga negara Malaysia. Jumlah kes negatif ialah 1,719 dan tiada yang menunggu keputusan. Kadar positif ialah 3.7%. Dan kluster yang ketiga ialah depot tahanan immigration Sepang. Jumlah sampel yang diambil dan diuji ialah 1,477. Jumlah kes positif 60. Kesemuanya melibatkan bukan warga negara. Dan kadar positif ialah 4.1%. Dan kluster yang terakhir ialah depot tahanan sementara Putrajaya, iaitu jumlah sampel yang diambil ialah 101. Jumlah kes yang positif hanya 2 dan melibatkan kedua-dua melibatkan bukan warga negara dan kadar positif ialah 2%. Seterusnya dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang telah tamat pemantauan dan pengawasan lebih pada 28 hari sehingga 1 Jun 2020. Kluster yang pertama ialah kluster Madrasah Ain Merbau di Jasin, Melaka yang melibatkan jumlah kes 41 dan tiada kematian. Yang kluster yang kedua ialah kluster Kampung Baru di daerah Titik Wangsa, Wilayah Persekutuan melibatkan jumlah kes 24 dan 1 kematian. Dan kluster yang ketiga ialah kluster Malayan Mansion di daerah Lembah Pantai, Wilayah Persekutuan melibatkan jumlah kes 13 dan tiada kematian. Dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 1 Jun 2020. Yang pertama, kluster pertama ialah Pangsa Puri Ceras melibatkan ataupun dikesan 3 kes baru menjadikan jumlah kes 6. Dan kluster kedua ialah syarikat pembersihan di Kuala Langat dan Seremban. Kes baru dikesan ialah 2, jumlah kes ada 26. Dan yang ketiga ialah kluster Pudu ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah keseluruhan 77 kes. Dan 28 kluster yang lain tiada pertambahan kes. Seterusnya dimaklumkan kapasiti harian di 43 makmal COVID-19 sehingga 31 Mei 2020. Kapasiti maksima ialah 29,789 dan ujian seharian semalam ialah 26,637 iaitu bersamaan dengan 89%. Dan ingin dimaklumkan trend kapasiti maksima makmal COVID-19 negara telah meningkat sehingga 29,789 ujian RT-PCR untuk kes seharian. Dan juga dimaklumkan jumlah sampel diambil dan diuji untuk pesakit sebelum pembedahan iaitu pre-op adalah sejumlah 16,492 pesakit dan 13 pesakit dikesan positif bersamaan dengan 0.1% sebelum menjalani pembedahan. Laporan jumlah sampel dan ujian antigen rapid test kit setakat hari ini ialah 5,780 ujian telah dilaksanakan dan didapati 56 ujian dikesan positif bersamaan dengan 1%. Itu saja laporan data-data kita seharian dan saya buka kepada pertanyaan. Silakan. Assalamualaikum, Datuk. Assalamualaikum. Boleh jelaskan dengan lebih terperinci mengenai langkah pemesanan secara rawak oleh Pejabat Kesihatan Negeri yang disebut oleh Datuk semalam? Seperti apa kriteria yang perlu diambil kira sebelum menjalankan ujian saringan itu dan sekarang ini berapa peratusan kes positif melalui sampel rawak ini? Dan kedua, disebabkan langkah itu kesan dalam memesan 15 kes positif dan Maran, adakah usaha itu akan diperluaskan lagi terutamanya menumpukan kepada pekerja asing yang bekerja di sektor perindustrian tapi di kawasan luar bandar? Terima kasih. Terima kasih. Kalau kita lihat kepada data jumlah saringan bukan warga negara, setakat ini kita telah melaksanakan 35,811 iaitu saringan dilaksanakan. Tetapi kalau kita syaki sesuatu kawasan ataupun sesuatu lokaliti ataupun kumpulan ada risiko yang tinggi, kita akan menjalankan saringan tersebut. Jadi saringan secara rawak. Tetapi kita juga menjalankan surveillance iaitu di hospital dan di klinik dan kita dan satu lagi ialah sebelum pembedahan.
Contohnya mereka yang masuk ke hospital Kementerian Kesihatan, sebelum kita laksanakan pembedahan, kita akan menjalankan ujian saringan tersebut. Dan sekarang ini kita dapat kesan 13 kes yang positif. Dan juga kita lihat kepada kes-kes yang contohnya ada kesesat melibatkan penyakit paru-paru dan dimasukkan ke ward, kita juga akan saring juga. Walaupun tak ada pembedahan, itu salah satu aktiviti kita untuk menyaring dan untuk mengesan kes-kes yang positif. Jadi daripada masa ke semasa kita akan melaksanakan dari persampelan secara rawak, dan juga kita juga mengkaji contohnya dalam komuniti, sesuatu komuniti mungkin respon imuniti di komuniti tersebut, sama ada komuniti tersebut pernah dijangkiti ataupun tidak. Jadi kita sentiasa menjalankan kajian dan juga surveillance dalam komuniti kita. Apa yang kita perhatikan setakat ni, walaupun kita menjalankan saringan, kes-kes yang kita dapati positif sekarang ni adalah kurang, iaitu lebih kurang 1%, 2% begitu. Jadi tak ada peningkatan yang mendadak lebih pada 10% contohnya. Jadi, dan kita lihat juga kes yang masuk ke hospital semakin kurang, bukan semakin bertambah. Iaitu walaupun kategori 1 dan 2, iaitu kategori 1 yang tidak ada gejala, kategori 2 yang gejala ringan. Jadi kes semakin berkurangan di hospital. Jadi bila kes semakin berkurangan di hospital, adalah tindakan kesihatan awam untuk melaksanakan surveillance dalam komuniti. Dan mungkin kita akan laksanakan immune response daripada komuniti tertentu. Jadi kita juga akan melihat kepada kajian-kajian daripada masa ke semasa. Salam. Saya ada dua soalan. Mengandalkan PKPB akan tamat pada 9 Juni ini, adakah KKM akan mencadangkan kepada MKN untuk membuka secara portal PKPB pada 9 Juni nanti? Dan soalan saya yang kedua, kerajaan telah pun mengumumkan untuk membuka sekolah taskar, namun sekolah masih lagi belum dibuka. So soalan saya, apa yang menjadi concern kepada KKM untuk hendak membuka semula sekolah ini, memandangkan ada negara-negara lain yang telah meneruskan sesi persekolahan? Terima kasih. Jadi soalan pertama ialah mengenai sama ada PKPB akan dilanjutkan atau tidak. Jadi kita di Kementerian Kesihatan, kita masih memantau kes seharian. Jadi apa yang kita lihat hari ini, contohnya yang sekarang dipaparkan di layar ialah kalau yang warna hitam tu ialah kes seharian, warna kawasan biru ialah kawasan unjuran kita kes seharian, warna merah ialah unjuran kita kalau tidak patuh pada SOP. Apa yang nyata ialah sekarang ni, kalau kita lihat garisan merah sekarang ni, kalau kita gunakan semua, jadi kita nampak dua paksi kat situ, iaitu kes yang pertama ialah pada 23 hari lepas kita ada peningkatan kes 172 di depo tahanan immigration dan 187. Jadi ada peningkatan kes di depo tahanan. Tetapi kalau kita gunakan perbandingan ni di kesemua kes harian, yang itu melibatkan mereka yang kembali dari luar negara, yang itu yang positif, kita lebih dari 500 kes. Jadi ada peningkatan, iaitu seolah-olah tiada pematuhan kepada SOP, iaitu di luar kawasan biru. Tapi apabila kita lihat yang graf sebelum ni, iaitu kalau kita lihat warga negara Malaysia saja, perbandingan kes harian ditolak kes import, kes bukan warga negara di depo tahanan dan kes bukan warga negara dalam komuniti kita, hanya melihat pada warga negara kita di bawah unjuran jangkaan harian. Jadi bererti rakyat Malaysia patuh kepada SOP. Tetapi sekarang ni kita perlu fokus kepada pekerja warga asing. Mereka juga dalam komuniti, tetapi kita kena pentingkatkan lagi aktiviti kita supaya mereka patuh kepada SOP dan pastikan mereka dapat amalkan penjarakan sosial. Contohnya dalam penginapan mereka dan juga menjaga kebersihan dan juga mengambil langkah pencegahan, aktiviti pencegahan dalam kehidupan seharian mereka. Jadi sekarang ni kita kena lihat dua, iaitu kita sama-sama kena kekalkan kepatuhan kepada SOP, iaitu rakyat Malaysia dan juga bukan warga negara, pekerja warga asing dalam negara kita. Mereka juga turut mesti patuh kepada SOP. Barulah kita boleh putuskan rantaian jangkitan COVID-19 di negara kita. Kalau tidak, rakyat Malaysia tak terlibat, tetapi bukan warga negara yang pekerja asing terlibat.
Jadi kita tak dapat putuskan. Jadi kita kena lihat dua-dua cara keseluruhannya untuk menurunkan jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Yang itu yang pertama. Yang kedua ialah isu taska. Besok baru mereka akan bentangkan SOP yang secara diperhalusi kepada MKN. Dan apa yang kita lihat sekarang ni ialah sebab ada peningkat bila kita membuka kelonggaran dalam sektor ekonomi, ramai daripada kalangan ibu bapa perlukan perkhidmatan taska ni. Jadi apa yang penting ialah keselamatan di taska. Dan juga kita telah memperbaiki ayat contohnya penggunaan isolasi. Tetapi kita telah ditukarkan perkataan isolasi kerana keutamaan kepada anak-anak barisan hadapan, iaitu terutamanya di Kementerian Kesihatan. Dan juga kita lihat bagaimana kita boleh meningkatkan taska di hospital-hospital di Kementerian Kesihatan. Setakat ini di Kementerian Kesihatan, di hospital kita ada 112 taska, dan sekarang ini kita telah mohon untuk meningkatkan lagi taska di hospital ke semua hospital kita, iaitu 146. Dan kalau boleh, bila kita dah tingkatkan taska untuk barisan hadapan staf Kementerian Kesihatan, dan juga kita dijangkakan dapat laksanakan dua shift, bukan hanya satu shift. Jadi sebab warga kerja Kementerian Kesihatan juga bekerja shift, dan taska tersebut juga perlu pertimbangkan untuk dibuka secara shift. Dan yang itu yang penting. Tapi apa yang lebih penting ialah keselamatan. Kalau boleh duduk di rumah lebih baik. Tetapi kalau tak boleh duduk, tak ada orang jaga di rumah, kita akan khaskan taska di hospital. Dan jika kalau taska di hospital tak ada juga, tak cukup ruang, ataupun tak ada taska di hospital yang tertentu, maka kita nasihatkan pengusaha taska untuk memberi keutamaan kepada warga Kementerian Kesihatan untuk mereka tempatkan di taska tersebut. Dan juga ada SOP supaya pergaulan antara kanak-kanak tu tidak terbuka. Berarti guru taska tu seorang kekal dengan satu kumpulan, dan kumpulan A, B, C dan D tidak bergaul secara bebas. Tetapi dihadkan pergaulan mereka. Jadi ada SOP-SOP yang telah kita lihat bersama dengan jabatan yang tertentu, dan besok kita akan bentangkan ke MKN. Dan kalau diluluskan, kita akan pertimbangkan untuk pembukaan taska. Tapi bila nak buka tu akan kita tentukan di mesyuarat MKN nanti. Baik, Tok. Ada dua soalan, Tok. Yang pertama berkenaan dengan punca dan kontrak rapat seorang wajib hafiz di Batu Gajah Merah. Ada sebarang perkembangan baru berkenaan dengan kes ini? Dan soalan kedua, semalam Kementerian Belia Persekutuan kata akan mencari jalan bagaimana penjaja kecil seperti di pasar terbuka dan pasar harian untuk menjalankan perniagaan akan dikaji dalam tempoh PKPB ini. Sekiranya ia dilaksanakan, apakah SOP yang mungkin akan diambil oleh Kementerian Kesihatan? Terima kasih. Jadi semalam kita ada laporkan satu kes pelajar tahfiz berumur 15 tahun didapati positif. Pelajar tahfiz tersebut dikesan oleh Kementerian Kesihatan dan PDRM. Berarti kita ada nama dan kita terus mengesan pelajar tersebut. Dan dalam pengesanan tersebut, kita juga melaksanakan saringan dan ujian. Dan ujian tersebut adalah positif, iaitu pelajar sekolah tahfiz adalah salah satu daripada kumpulan yang sasar kita di Kementerian Kesihatan. Jadi kita melaksanakan ujian dan ujian tersebut adalah positif. Apabila positif, yang pertama ialah kita kena saring juga keluarga terdekat dan juga kontak rapat pelajar tersebut. Dan kita telah asingkan 41 kontak rapat dan keluarga. Dan mereka telah ditempatkan di Sungkai, iaitu Institut Awam di Sungkai. Jadi kita akan kuarantinkan mereka negatif, tetapi kuarantinkan mereka untuk tempoh 14 hari. Dan pelajar tersebut telah dimasukkan ke hospital untuk diasingkan juga untuk tempoh 14 hari. Yang kedua ialah mengenai SOP selepas hari raya. Jadi kita lihat sekarang ni kebimbangan Kementerian Kesihatan ialah sama ada kes peningkatan secara mendadak selepas hari raya. Jadi kalau kita lihat hari ini dah tempoh hari raya lebih seminggu dah, kita tak dapat masih kita lihat pada data kita tak dapat kes secara meningkat secara mendadak. Jadi belum ada kesan-kesan
ataupun kes-kes yang meningkat secara mendadak. Dan kalau begitu, mungkin kita akan memantau lagi dalam tempoh seminggu ini. Kalau dalam tempoh seminggu ini kes-kes masih terkawal seperti sekarang dan juga dua angka. Jadi kalau kita lihat hari ini, iaitu penularan tempatan hanya 12 kes. 6 kes melibatkan warga negara dan 6 kes melibatkan bukan warga negara. Jadi mungkin dalam dalam tu kita akan menasihatkan MKN dan juga Perdana Menteri, kalau keadaan ini berlanjutan seperti dua angka ataupun satu angka, mungkin kita akan memberi lebih kelonggaran di sektor-sektor yang lain, contohnya dalam sektor sosial, sektor sukan dan juga sektor pelajaran. Jadi kita akan bincang bersama dan ambil tindakan yang sewajarnya. Terima kasih. Kalau kita lihat banduan di penjara Sungai Buloh tersebut adalah bukan warga negara sejak 2016 dan telah berada di sana dan pernah keluar pada 13 hari bulan Mac 2020 dan sekarang ini dapati positif. Jadi kita telah banduan tersebut telah dipindahkan ke Depo Tahanan Immigration Semenyih dan kita sekarang ini melihat kepada kontak rapat banduan tersebut dan kita juga akan saring kalau ada kontak rapat yang terdedah kepada banduan tersebut. Jadi kita dah pindahkan dia ke Depo Tahanan Immigration Semenyih dan PKD Gombak akan saring bukan saja kontak rapat 700 kaki tangan dan 800 tahanan di penjara tersebut. Jadi ini dalam proses tindakan kita lah. Kalau kita ada kesan satu kes yang positif, kita akan terus melaksanakan active case detection kepada mereka yang terdedah kepada banduan tersebut dan termasuk kaki tangan juga. Jadi saringan dijalankan setakat sedang dijalankan setakat ini. Dan juga soalan kedua tu? Pengesanan untuk majikan. Jadi kalau kita sekarang ni fokus iaitu kumpulan sasar kita ialah kawasan-kawasan zon merah. Kita ada 5 kawasan zon merah dan juga saringan yang dijalankan oleh Kementerian Kesihatan kepada kumpulan sasar kita lah. Kita sekarang ni ada 9 kumpulan sasar. Jadi kita akan laksanakan saringan kita secara berterusan. Tetapi di negeri lain yang hijau ataupun kuning, walaupun bukan warga negara ataupun warga negara, memang kita galakkan majikan untuk menjalankan saringan secara berkala. Bukan hanya sekali tetapi berkala. Terutamanya kalau mereka ada gejala. Kalau mereka ada gejala, pastinya perlu disaring dan juga diuji. Itu yang nasihat kita kepada majikan yang lain. Semalam saya ada maklumkan mengenai mereka yang tak ada gejala dan sama ada mereka boleh menjangkiti tak. Jadi dalam mereka yang tak ada gejala, 85% kita dapati tak ada gejala tapi positif. Adakah mereka tak menjangkiti kalau virus load mereka tak tinggi? Tetapi virus load mereka menjadi tinggi ialah 3 ataupun 2 hari sebelum mereka dapat gejala, walaupun mereka tak ada gejala lagi, tetapi sebelum mereka dapat gejala ataupun kita katakan pre-symptomatic. Asymptomatic ialah satu, pre-symptomatic sebelum simptom, iaitu 2-3 hari sebelum simptom, masa tu mereka boleh menjangkiti. Jadi laporan saya baca di surat khabar ada yang mengatakan yang tak ada gejala tak menjangkiti langsung. Tetapi tak ada bergejala tetapi 2 hari ataupun 3 hari sebelum mendapat gejala mereka dalam boleh menjangkiti sebab virus load mereka tinggi. Dan bila virus load mereka tinggi barulah kita dapat gejala hari iaitu demam, batuk, sesema dan sebagainya. Dan apabila mereka ada gejala, jangkitan tu ialah tempoh dalam lebih kurang 8 hari, 7 hingga 8 hari dalam tempoh seminggu. Lepas seminggu ataupun 10 hari
keboleh jangkitan itu dah kurang. Dalam tak tempoh 14 hari, kita dah boleh discharge. Itulah yang dimaklumkan oleh Pertubuhan Kesihatan Dunia kepada kita. Jadi mereka yang tidak bergejala boleh menjangkiti 3 hari sebelum mereka dapat gejala. Ya, faham? Eh? Bukan kata tak ada gejala langsung tak boleh menjangkiti. Jadi cara laporan tu tak tepat. Jadi yang 3 hari ataupun 2 hari sebelum mereka dapat gejala boleh menjangkiti. Thank you very much. So the three questions. One with regards to the local transmission. Now, if we look into the local transmission, our incidence rate is very low. For example, the surveillance that we have been doing from January and we have a peak in April. But after that, the surveillance been done for Aili and Sari cases is less now. But one of the surveillance that is actually very important is pre-operative cases. Pre-operative cases, and we are doing the surveillance, our detection rate is only 0.1%. So we detected 13 cases out of the surveillance that we've done for all the cases going for operation. So 0.1% is actually very low. And even the surveillance done in the community, we detected 0.14%, 0.18%. It's also very low. Compared. So we, in other words, that we are actually looking into the cases, local transmission, and perhaps there will be a sporadic cases, one or two. But again, we are trying to track basically where the exposure and etc. So if we can contain such cases, then rest assured we can break the chain of the infection. So this is an ongoing process. So after this, although the cases are less, our activity, public health activity, will continue, and we will increase our activity to detect cases. For example, are there any sporadic cases? Are there any exposure to positive cases, and etc. So, second is with regards to the old folks home, because these are the high risk group. A high risk group, for example, old folks home, and not is our responsibility to protect them. And so, we are doing the screening. So, we realise that there's one factor. The person, the personnel, or the caretaker that is coming in and out of the old folks' home or even prison, etc., they are the one that potential to bring the infection in, because otherwise the old folks' home, they are not going anywhere; they are confined to the home. But sometimes the caretaker coming in from the hospital or etc., they may not realise that they have the infection. But having said that, the incidence is still very low. 0.2%. So operating pre-op is 0.1%. So it's still within our control, and we hope that we will continue to do the surveillance. The important is to do the surveillance. If it's high, then action has to be taken. But most of them are asymptomatic as well. So again, we are looking into the community immunity, whether they have been exposed before. There's another issue that been discussed. But perhaps in time, we will also do some community survey of immunity in terms of how many of our population have been exposed. But so far, it's very low, about 0.1 or 0.2%. Then the third question regards to the mask. So those who are exposed to the public, for example, counter services and etc., we do recommend that they put on a mask. But the requirement is that what kind of mask that you use. So in the high risk area, then our suggestion, for example, our nurses working in the ward and the ICU, they need to wear N95
this is a requirement. But in normal circumstances, 3-ply mask probably would be adequate. Now, the only thing is that now the there's many type of mask, whether it has been actually rectified or certified by Ministry of Health in terms of the quality of the mask. So this is also important. But for individuals, it's different. But now it's those who are working in high in crowded places and etc. So counter services and all that, we certainly advise them to put on a 3-ply mask. Okay. Okay, ada lagi soalan? Tak ada. Kalau tak ada, saya ucapkan terima kasih kepada semua dan saya akhiri dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Dan juga saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan, menzahirkan ucapan selamat ulang tahun 48 kepada Fakulti Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia. Dan kita semua adalah, ramai daripada kita ialah graduan daripada Universiti Kebangsaan, dan semoga Universiti Kebangsaan akan terus melahirkan pemimpin dan juga doktor-doktor di sektor kesihatan dan perubatan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.